tanggung. Hah? Miss, nano sini erokong na. Sini ke naya pilih mama ya deba. Nuskol kan tutun hanya mle. Ini miss, ang samu semua kasi mana ni nombor kisah mama je. Tama kani bana. Miss, do kisah nombor pe, mini. Naya apa deba? Naya macam. Maru kisah teks tu kalian yang mana. Kasi kau ngapori kadi. Mie pura pura kini pagi kok kini hingsi ni last exam kini pagi. Kiri anak fokus lagi berita. Kiri ada batam bu. Kiri. Ulo kami tak kena mana. Ayah angin kebocoran sama salah zona nasi hazak. Dengan sebelah itu serai. Serai batang naik ke tang. Oh saya beli kan baik corona kapur kaca motor motor lagi age berdifferent dong. Nenya beli. Kebunyap le. Kebunyap. Ini batal. Kesang kesang kesalahnya hehi. Kau kalian tahu kan ni. Kau boleh yakin baik eh? Hei, asal dorong masih berjaya, asal asal dorong tang jadi ko. Hei, yakin mau tengok? Hei, kau boleh jadi apa soalnya tuhan? Jadi, kau bosan, kau tidak bosan, kau bosan. Kau bosan, kau tidak bosan. Green. Masya, kenapa sih ni ko? Kenapa dia angkok nanti? Football ang bawa syarat kita. Neng ULP ni exam rona bela, abah form fill up kena bela. Bapa anak abah bukan sahaja. Anak buku kahyai jong kita anggalak kahjaya. Buku MLA sinjak tungpu. Buku mana kira senar ta? Khusyuk depan rob halpu, khusyuk depan ancol kiri rob ta. Nero baka hama ko, apa sengle hai rang guru biang ni rona itu. Ang ni bang ni cawan hai jungku tabo. Apa ko anggalak kong apa guru ni? Songja rok song nanti. Apa mai rumah sah lagi ramai kah? Hai mai rumah saya aku. Aku nunggu kau tangguh mai rumah saya diko. Mai saya terlalu terlalu. Kau ini kita mana? One hour later. Sir. Apa? Sir. Ini sir angsio sunah soran bus lah sih. Kali jaga nok sih. Sir bus rob mau rob le charge kini ber. Jadi. Arah ingat. Eh orang kok siapa? आप हालतों ही आप आई थी ये ता साला इसलिए साकरी मस्त ना आ रहा है लाख भाई जारी साकरी मस्त नेशा निरोग साकरी साकरी ग्रेंटी सिंदरों ने ताऊ कोई रोयर होना इसलिए कांग्रेस के लिए चंप्रो साकरी साकरी खाने को साबित दियो ताऊ बोलो सर कबाब मम्मा मम्मा ताने रामों वाना बोलने ताऊ ना साकरी ओमो कशे अब लो दो